Sejumlah 16,000 kekosongan jawatan berjaya diisi anak-anak Sabah dalam pelbagai sektor pekerjaan. Ia susulan inisiatif Kementerian Sumber Manusia KSM menganjurkan program peluang pekerjaan berterusan sejak beberapa tahun lalu. Terbaru, sebanyak 150 peluang pekerjaan dalam bidang kemahiran melibatkan 5 majikan ditawarkan dalam karnival mini pekerjaan di Kampung Lamat, Lahad Datu. Timbalan Menterinya Datuk Mahfuz Omar berkata ia adalah usaha kerajaan untuk membantu golongan belia mendapatkan pekerjaan secara terus menerusi temuduga yang diadakan sepanjang acara itu berlangsung. Jelas beliau, kementeriannya sentiasa mengambil langkah mendekati masyarakat dan membuka peluang kepada mereka di seluruh negara. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan karnival berkenaan dan majlis penyerahan zakat wakalah Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran PTPK. Tambah Datuk Mahfuz, kerajaan prihatin kepada perkembangan pendidikan di peringkat pengajian tinggi termasuk latihan teknikal dan vocational TVET melalui peruntukan besar yang diberikan.